Hello, hai. Assalamualaikum semua. Hari ni Ameng bersama dengan Sipu Mi daripada Batu Nam, Kuala Terengganu. Kita belajar-belajar main-main tu. Main-main cangkul. Macam biasalah. Nanti kawan-kawan, sahabat-sahabat semua, jangan cakap Ameng tak boleh bawa. Betul, memang Ameng tak boleh bawa orang luar. Ni Ameng bawa pun sahabat-sahabat yang kerja sekalilah. Kebetulan dia punya excavator rosak hari ni. Ameng bawa sekejap. Sekejap lagi Ameng lepas dia bawa training. Cuba ikut Ameng punya skill tu. Kita skill orang tak pandai ni biasalah. Mesti ada kelemahan, mesti ada kesilapan. Tapi satu Ameng pesan, kita silap, kesilapan tu jadikan satu pengajaran bagi kita. Kita kena belajar daripada kesilapan, perbetulkan. Okey? Okey. Beginilah Amir punya job hari-hari. Demi sesuap nasi, kita operator berjuang, pilot-pilot darat, geng-geng kuku besi, bukan senang tu. Kerja bawa besi kuning ni bukan perkara mudah. Ini daripada lori tidur ni. Kita tambah lagi satu paket. Oh, bau dah lagi. Dia tidur lagi, kita kasih bumbu kambus tu. Mungkin dia mengantuk kot. Mengantuk, jaga-jaga tu. Sahabat-sahabat semua, mengatur jaga kenderaan, kena sentiasa cek. Lagi satu, Amin nak ucapkan kepada warga Indonesia yang di sebelah Balikpapan, Amin ucapkan takziah lah. Pasal kemalangan semalam melibatkan banyak nyawa. Kemalangan dekat traffic light membabitkan lori, sepeda motor, dan kenderaan lain tu. Ameng tengok video tu pun agak ngeri. Ameng ucapkan takziah lah. Semoga mereka ditempatkan di kalangan orang-orang yang beriman. Ameng punya lori hilang. Tak tahu mana pergi tu. Ini keseluruhan jadi ada jadi macam padang bola. Ada lori sini satu biji. Di tengah ngular situ tu. Nampak kosong sini, tak mau masuk tu. Beginilah biasa-biasanya. Lama tu Amin tak buat video tu. Last buat video awal bulan lepas. Bulan ni.
Kerang baru buat video balik. Terima kasih kepada kawan-kawan yang support. Main punya penonton sekarang majoriti tempat pertama Indonesia, tempat kedua Malaysia, tempat ketiga India, tempat keempat Brazil, kelima Vietnam. Thank you. Terima kasih kerana support Ameng now. Okey lah, Ameng tak ada buat video panjang-panjang sebab job pun job sama, potong level skill. Hari ni cuma Ameng buat video, Ameng ada bawa seorang sifu, sifu mi daripada Batu Nam tu, Kuala Terengganu. Biasa dah lori ni. Dia pagi-pagi dia berjujur macam lalat. Lepas tu hilang. Bajet Nasional Malaysia Sehat merupakan inisiatif kerajaan ke arah meningkatkan taraf kesihatan dan kualiti kehidupan rakyat. Ameng cuma tuju ke Sipu Mi, asas-asas buat kerja. Memang dia operator, tapi dia masih baru dalam bidang potong tanah. Cara-cara orang potong tanah ni dia masih kurang, masih belajar. Jadi Ameng tunjuk sebut sedikit, nanti dia balik tapak dia, dia boleh buat. Macam biasa Ameng pesan lah, kita bawa excavator ni kena selalu rajin. Rajin bukan rajin apa, rajin tarik, kais macam ayam. Nak dapatkan satu level, nak kemaskan kita punya tapak, kena rajin kais. Lagi satu orang kata jangan sampai tertinggal tanah melongguk. Tapak dah jauh sikit, tarik terus. Jangan sampai dah belakang, nanti tak sampai. Kena sambung pakai cangkul dekat depan. Ameng nak dapatkan level, biasanya Ameng akan tarik isi bucket tu sambil-sambil Ameng swing lah. Macam biasa. Bila dah swing, nampak dah nampak, kita ikut air level tu. Kalau level lagi pun macam biasa lah, tak banyak. Sorry tu, Amin terlupa tutup radio. Nanti takut Ameng punya video pula kena apa tu. Biasa kalau ada muzik akan kacau tu video sendiri tu. Ameng baru tutup ya. Thank you.
mana lari itu lori? Ah, bagian depan ni kena selalu tarik. Apa ada lori mari sengit, aku betulkan. Okeylah, sempat setakat tu je untuk hari ni. Kita jumpa pula di video akan datang. Terima kasih kerana menonton. Assalamualaikum.